steak or chicken in the car. Wei Thailand di sistem dia ngene lambi se custom king da sigi button se custom da custom tu. Is the India Gi temple lama lai rame Durga Gi temple lama lai rame sudah tu. Thailand sih kusah matau itu, pilih besar lah. Sebenarnya kopi kusah sih dipilih. Thailand is cool. How much? 35 degrees Celsius. Size.